Dah, dah record dah? Dah. Okay sebab takut kawan-kawan yang tak boleh masuk mungkin ada masalah kesihatan ke internet ke apa kan. Ada emergency ke uh, tak bangun-bangun lagi ke kan. So hopefully they still can access our class uh, after this lah. Okay. So you can record and then hopefully mereka boleh ni lah tengok kemudian. So my task today uh, about kepentingan geofizik dalam hidrogeologi so saya diminta untuk menyampaikan satu kelas uh, sahaja di dalam subjek hidrogeologi STAG 3722 yang diketuai oleh Dr. Narsyafina Roslan so kita ada lebih kurang satu jam uh, so hopefully saya boleh share uh, sedikit sebanyak tentang uh, ori pentingnya kita menggunakan kaedah geofizik dalam bidang hidrogeologi lah. So we go for next slide. Uh, bergerak ke tak? Saya takut masih di slide yang pertama. Bergerak, yeah. bergerak. Alright, thanks. So our lecture today cover tentang introduction Kemudian sudah tentulah uh, topik utama kita nak tengok tentang uh, peri penting kaedah ni. Kemudian kita nak highlight kan kaedah geofizik yang selalu digunakan. Kemudian I will share with you about example dia punya application and then at the end of our class uh, we conclude lah. Okay. So Harap saudara-saudari bersedia sebab di akhir kelas nanti saya akan bagi kuis yang mana Dr. Fina uh, memberikan saya uh, apa ni uh, 5% daripada keseluruhan subjek ni which is you ada dua soalan nanti lima uh, markah, lima markah saya akan bagi Google uh, link untuk saudara-saudari isilah. Okay. So hopefully you all boleh bagi perhatian dan boleh jawab dengan baiklah. Okay. So uh, pengenalan terhadap kaedah geofizik. Uh, so dalam dalam uh, macam kes kita di UKM, geologi ni sebagai bidang yang utama lah. Jadi uh, kalau geofizik yang sudah sudah belajar, bila kau belajar tahun lepas eh? Kesem lepas, saya pun dah lupa dah. Apa dia? Geofizik. Ah, ha, kau orang dah belajar bila geofizik ni? Tahun lepas kan? Eh? Sebelum lepas. Sebelum lepas. Sebelum lepas. So hopefully masih ingat. Uh, so geologi adalah main dan geofizik ni di bawah geologi. Sesetengah tempat geofizik tu terus sebagai main tapi di UKM, di UMK, UM, UMS macam tu uh, geofizik ni berada di bawah uh, sebagai sub bidang lah eh dalam bidang geologi yang kita gunakan sifat fizik ni uh, geofizik kalau masih ingat lecture saya dulu geofizik ni maksudnya gabungan bidang geo, geologi dengan fizik tu jadi kita gunakan sifat fizik ni untuk uh, mengkaji bumi kita yang mana untuk membolehkan kita faham apa yang ada di bawah bumi dan kita cuba interpret ataupun uh, which is we call it uh, tafsirkan dia uh, dan kita cuba kaitkan ataupun correlate-kan dia dengan data-data uh, teknikal yang lain lah. So, sometimes we have uh, bohol data Sometimes, we have maybe uh, another geophysical method, uh, geochemistry punya data ke apa, untuk kita lebih memahami apa yang ada di bawah bumi lah. Okay. Kemudian, uh, ya yeah, sekarang memang kita katakan uh, zaman yang semakin mencabar, isu Covid pun satu hal kan, tak berkesudahan lagi. So, sama. Masalah dalam bidang kita geologi ni semakin kompleks, Uh, banyak kacau ganggu ataupun uh, bahan yang sepatutnya inside tu Tapi telah dikerjakan Dan menjadikan keadaan di luar sana tu sangat mencabar Jadi keedah geofizik ni digunakan untuk Membantu kita memahami apa yang ada di luar sana Terutamanya yang di bawah tapak kaki kita lah Kita tak tahu di bawah uh, bumi sana yang tertimbus dengan tanah ke yang covered by uh, pavement, semen ke apa semua. So mungkin melalui teknik-teknik uh, yang ada dalam uh, bidang geofizik ni boleh membantu kita untuk memahami uh, keadaan tersebut. Okey, so untuk uh, kepentingan keadaan geofizik dalam hidrogeologi, jadi kita gunakan ini untuk kita rakam ataupun rekod ada uh, uh, Earth punya apa benda ni keadaan dan kita nak relate dengan apa yang ada dekat surface. Okey, so katalah kita kita kata rumah di suatu taman perumahan ni tiba-tiba mendap kita kata ataupun jalan di KL ke tiba-tiba collapse. Dekat surface kita nampak oh ada lubang sinkhole, ada lubang benam. So apa yang ada kat bawah tu kan? Jadi kita cuba rakamkan benda tu tu untuk kita faham lah apa yang berlaku dekat permukaan. Kita nampak dekat slope tu ada air meleleh keluar. So bawah tanah tu apa sebenarnya kan? Jadi itu kita cuba rakam dan kita cuba kait lah dengan permukaan eh. Kemudian saya tulis kat situ kita ni kalau jadi sedara-sedari apa orang kata belajar bidang geofizik, buat master, buat PhD. So kita nak jadi sifu ataupun bomoh yang handal lah, yang paling handal lah kita kata eh. Jadi kita nak jadi orang yang boleh interpret, orang yang boleh faham yang di bawah bumi tu secara saintifik. Kita boleh tafsir, kita boleh teka, kita boleh Uh, apa benda ni uh, memahami apa yang ada di bawah sana tu secara saintifik bukan kata uh, kalau apa ni uh, orang Melayu kan biasanya kalau bomo bomo-bomo kampung kita kata kan bomo apa ni cari air bawah tanah kalau sudah-sudari perasan uh, mereka menggunakan kelapa buah kelapa dia letak atas tangan kalau kamu cari dekat internet cuba cari video tu daripada kamu duk TikTok macam-macam kan Cuba kamu buka tengok uh, how they explore groundwater using coconut. Okey buah kelapa letak atas tangan berjalan je. Ya? Bila ada kawasan air pap, uh, buah kelapa tu bergerak. Uh, aku pun tak tahulah macam mana nak jelaskan secara saintifik macam mana. Okey. Tapi kuat kuat interesting lah. Okey. Tapi kita sebagai uh, saintis seharusnya menjadi seorang bomoh yang mempunyai hujah-hujah saintifik lah untuk menjelaskan apa yang ada di bawah uh, permukaan melalui keadaan geofizik ni, okay? So, item nombor tiga saya tulis menjimatkan kos. Which is, uh, kita tak tahu sesuatu tempat tu macam kes air, air bawah tanah tadi lah eh. Uh, kawasan kemarau, pokok-pokok dah start mati, padi-padi tak boleh nak grow. So, you need to explore the groundwater, right? So, takkanlah nak correct. Berapa banyak lubang nak korek? Kat mana? Berapa dalam? So, melalui keedah-keedah yang ada dalam geofizik untuk hidrogeologi ni, ianya sepatutnya memberi manfaat kepada semua pihak which is menjimatkan kos ni lah eh. Jadi, daripada kita main tembak, main main apa korek, gali saja tanpa kita tahu kat mana air tu berada, dalam tanah ke, dalam batu ke, jadi kaedah geofizik sepatutnya boleh memberi maklumat kepada kita tentang uh, keadaan di bawah bumi tadilah. lah. Okay. So next, uh, slide masih bergerak eh? Bergerak. Ha, so tolong bagi tahu kalau saya dah bercerita uh, slide lain masih tak bergerak, bagi tahulah. Okay next kita cover tentang kaedah yang sering diguna pakai eh. So ini uh, kita boleh lihat senarai yang disertakan ni pertamanya kaedah keberintangan geoelectric ataupun dalam bahasa Inggerisnya dipanggil resistivity ada juga orang panggil geoelectrical resistivity ada orang panggil ERI electrical resistivity imaging so saya sangat berharaplah you all masih ingat lagi nota geofizik dulu uh, This is the number one yang yang uh, basically saya susun ni lebih kurangnya mengikut uh, popularity dia method tu yang yang sering digunakan pakailah saya dah susun macam tu lebih kurangnya uh, kemudian nombor dua tu pengkutuban ataupun lebih-lebih uh, uh, famousnya dipanggil IP induced polarization a uh, agak uh, famous dan biasanya diguna bersama dengan uh, resistivity method uh, untuk groundwater exposure lah untuk faham keadaan di bawah bumi sana untuk tengok air lah. Next kita ada keadaan swa keupayaan ataupun keupayaan sendiri self potential yang ni paling famous biasanya sebab kita nak tengok flow ataupun pergerakan air di bawah tanah lah tapi Uh, di Malaysia Keadaan SP ni Safe Potential ni uh, Kurang dikenali Tapi dari segi Internationally uh, This method uh, Famous lah Orang kata digunakan Terutamanya nak detect Pergerakan air tu Mengalir ke mana Contohnya kamu ada satu bukit Yang dilonggok oleh Longgokkan sampah Sarap Dan air licik Ataupun air busuk tu kan Yang warna hitam tu mengalir ke mana kita boleh gunakan kaedah SP ni untuk detect dia punya pergerakan ke manalah dan uh, one more thing uh, normally mereka gunakan kaedah ni dalam pemetaan untuk tengok leaking of dam tu empangan tu ada bocor kat mana biasanya digunakan kaedah SP Okay. next kita ada kaedah gravity Um, dia kurang popular berbanding keadaan resistivity, IP, SP tadi disebabkan oleh dia lebih bersifat regional ataupun rantau. Um, maksudnya di sini, um, kalau kamu ada satu kawasan yang lebih kecil, uh, let's say uh, rumah kampung kita katakan. Uh, Ravi uh, bersebelahan dengan rumah Moga dan solehah kata kan, tiga orang ni so kaedah graviti tak sesuai digunakan sebab kita kata mungkin saiz rumah ataupun tanah mereka ni less than one acre compare to let's say uh, apa siapa, lagi nama aku lupa lah nama korang ni mutmainnah ke apa nama yang menarik untuk saya ingat kan okay. so katalah uh, tokeh besar ni uh, mutmainnah ni dia dia ada ladang Ladang berpuluh-puluh eka, kita kata. Buka ladang uh, musangking, contoh kan. Oming ke, jenis uh, biasakan banyak ladang-ladang uh, musangking apa semua kan. Uh, so, keedah graviti kat situ dia sesuai. Bila tanah tu besar ataupun uh, bersifat regional, kita kata satu daerah ataupun satu negeri, uh, benda yang luas sesuai digunakan, keedah ni lah graviti. Kalau keadaan resistivity ni sebab kita kan tarik uh, satu line demi satu line macam tu. Uh, macam juga SP, dia ada point-point dia. So, dia lebih bersifat in situ ataupun untuk tempat yang lebih kecil lah. Jadi, kalau kawasan uh, pertanian macam uh, sawah padi ke kan, uh, keadaan gravity, keadaan transient electromagnet, uh, TEM, Survei awangan airborne tu lebih-lebih sesuai sebab mereka memerlukan uh, apa benda ni kita kata tempat yang luas supaya uh, bacaan tu banyak dapat dilakukan dan boleh kita korelatkan secara lebih luas. Jadi dalam uh, bidang hidrologi kalau kita nak study tentang basin ataupun lembangan groundwater punya circle kitaran air tu kan kalau Dr. Fina ajar mungkin kita kata air ni datang daripada hujan, uh, sipping through melalui bukit ke apa semua and then go to river, tasik dan seterusnya ke ke uh, laut. So kita nak faham kitaran tu secara lebih regional, uh, kita gunalah kaedah-kaedah tadi, gravity, TEM, uh, apa-apa kaedah Uh, yang, yang uh, di-attach dekat uh, pesawat dipanggil kaedah awangan ataupun airborne tak kisahlah uh, apa ni MT ke TEM ke dia boleh attach dekat pesawat ni yang membolehkan uh, kawasan tu di cover dengan lebih cepat lah contohnya katalah kita kata Kedah dengan Penang selalu bergaduh pasal air kan so mereka nak study kawasan tadahan mereka di Ulu Muda kita kata Tadi ulu muda tu kawasan yang luas Excess nak tarik Cable uh, resistivity pun dalam hutan Apa semua kan Jadi lambat kan ber, ber, bertemu dengan Gajah, rimau apa semua So better we use uh, Airborne lah pesawat Tapi sudah tentu Ianya melibatkan kos Dan uh, popularity popularitinya Kurang lah berbanding keadaan uh, Resistivity tadi Dia Resistivity ni memang sebab dia Jauh lebih murah, lebih cepat pantas, rezaknya pun senang difahami berbanding keadaan-keadaan lain lah. Sismos pun banyak uh, kita gunakan tapi lebih kepada kita nak memahami struktur ataupun struktur geologi yang ada di bawah permukaan bumi which is uh, kita nak tengok ada-ada uh, retakan sesar apa yang mengawal air itu boleh-boleh dipam keluar ke tidak ke apa jadi keadaan sismos lah. Okay. Uh, manakala keadaan magnetotelerik ni dia agak power dari segi uh, capaian dia, dia boleh pergi maksimum setahu saya 7km depth kedalaman dia which is sangat popular di dalam uh, eksplorasi geothermal ataupun untuk air panas lah hot spring yang kita nak bangunkan untuk uh, jana elektrik which is kita perlu go deeper. Hopefully, we can get the hottest temperature uh, di sana yang yang mana boleh membantu kita menghasilkan uh, elektrik yang lebih uh, besarlah megawatt dia. Okay? Tapi disebabkan keadaan ni sangat mahal dan projek geothermal ke apa semua ni dia, dia agak jarang ataupun uh, memang sikitlah permintaan dia. Jadi saya letakkan ini sebagai kaedah terakhir ataupun yang paling kurang uh, mendapat uh, perhatian ataupun permintaan daripada market lah. Okey, ini contoh survei awangan ataupun airborne. Saudara-saudari boleh boleh search dekat internet, boleh membuat bacaan lanjut jika kamu minat nak tahu lebih lanjut lah eh. Jadi kita attachkan uh, peralatan geofizik ni contohnya yang ini dia attach dekat heli. So this helicopter can fly Easily, tak payah kamu nak kena tebas dalam semak ni ada sarang tebuan ke apa penyengat macam-macam hal kan? Jadi uh, dah tentu mahal tapi dia pantas lah, okay? Sama juga gambar di sebelah kanan uh, di uh, Ghana ni uh, website ni untuk uh, mining kalau kamu tengok ni. So, nak nak detect sebenarnya bukan setakat ground water maksudnya mineral ke apa-apa yang yang boleh digunakan kalau kamu masih ingat lah lecture saya dulu geofizik macam-macam kita boleh guna kita nak cover kawasan tu dengan lebih pantas so kita guna pesawat lah dan di Malaysia sendiri a few project uh, conducted before this especially latest Uh, tempoh hari di yang cover Kelantan, Terengganu, Pahang untuk mencari sumber mineral dengan air lah. So, uh, they call it ECER as apa benda eh, as a, uh, bawah JMG lah. Kamu search dekat internet tu, kamu akan jumpa. Dan uh, I think they, they found very interesting result. So, now JMG uh, introduce, uh, dia panggil apa ni, Ter The uh, belt of goal lah untuk Peninsular Malaysia Okay, so uh, memang orang kata menjimatkan masa dan sekarang mereka dalam fasa menggunakan keedah yang lebih bersifat insitu which is mungkin resistivity ke IP ke untuk mengesahkan anomali-anomali yang mereka jumpa ni uh, untuk di zoom-in kan lagi contohnya dia terbang cover Kelantan, Terengganu, Pahang then Uh, the light to confirm let's say kawasan uh, besut uh, besut sahaja ataupun kawasan bacok sahaja ataupun kawasan uh, kuantan sahaja ke apa so mereka akan pergi secara localized lah okay so this is a uh, resistivity method saya harap kamu masih ingat lah so dalam uh, ke atas ni uh, ini peralatan dia kabel wire remote, alat yang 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 utama dia uh, electro selector, thermometer and then the rest is all the on kata support uh, equipment lah, bateri apa semua ni kalau tak ada tak boleh nak buat kerja juga. Okey, toki bercakap dalam hutan kan ataupun jauh kamu tarik uh, kabel uh, geofizik tu, tu, panjang so penat nak menjerit so kena pakai walkie-talkie, GPS nak rekod kamu punya Koordinat uh, tu. And then uh, this two photo uh, yang saya masukkan ni contoh uh, pelajar bekerja di pusat penyelidikan Bukit Fraser UKM. Mereka cuba cari air kat sana. So yang ini keadaan SP yang dua mangkuk yang kat bawah ni. Bukan mangkuk orang tu eh. <laughs> mangkuk betul lah korang ni. Mangkuk... <laughs> uh, Uh, hopefully kamu boleh nampak lah Nanti saya bagi dekat Apa ni uh, Solehah ke siapa Tolong whatsapp kat saya Minta slide ni saya share lah Untuk kamu baca Untuk Kamu bekerja nanti Mungkin teringat kat saya Nak baca balik kan Gaji yang pertama tu Jangan lupa tau Belanja saya tau Okay so This uh, Two uh, Equipment uh, SP Ada chemical dia Ni chemical dia Kena larutkan dalam air Dan kita tuang kat sini lah And then kita ambil bacaan lah Okay, so ni bila kamu uh, sambung master di UKM, biasanya akan uh, kita akan ada special field camp satu minggu. Kita pilihlah sama ada pusat-pusat uh, penyelidikan UKM macam di Bukit Fraser, di Mersing, uh, Tasik Cini ataupun tempat-tempat yang kadang-kadang uh, ada orang sponsor untuk buat projek macam penyiasatan di Lenggong tempoh hari kawal tentang apa ni uh, meteorite impact. Uh, ini antara contoh gambar mereka buat lah. So ini mereka tarik uh, tali untuk measure jarak uh, untuk tanam mangkuk SP tadi ni. Okay. So itu contoh yang saya nak share lah. Dan ni kawasan tangki air yang mereka nak buat uh, untuk dapatkan ground water lah. Okay. Okey, ni pula adalah contoh keadaan gravity. Uh, saya harap kamu masih ingat lagi kaedah graviti. we measure the contrast of density material uh, hopefully we can uh, what we call it uh, determine kalau kalau batu dia solid so density dia lebih tinggi berbanding tanah ataupun fracture area lah so based on uh, gravity result kita boleh tahu dia punya uh, potensi groundwater tu dekat mana Okay? And then this one TEM uh, foto ni masa saya buat PhD dekat USM dulu uh, one of my site is Air uh, hangat Langkawi hot spring eh so kalau kawasan tu penuh dengan simen tar uh, keadaan ni memang sangat lebih-lebih sesuai lah dia tak tak payah cucuk elektrod macam resistivity kita just lay out the cable macam ni dia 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 panggil loop ataupun lingkaran dia ni kita hamparkan dia biasanya dalam bentuk square ataupun segi empat uh, ni dan kita measure lah dia punya equipment okey and then makin makin besar loop ataupun arus yang kita gunakan tu dia punya basic teori dia uh, akan pergi lebih dalam lah okey ni contoh result dia jadi kaedah TEM ni uh, dia biasanya banyak dipersembahkan dalam bentuk uh, plain view atau pandangan atas dan kalau data tu cukup uh, duitnya ada mereka boleh produce sampai 3D punya result lah eh. so this method lebih sesuai untuk kawasan yang luas dan uh, regional macam saya cakap tadi lah okay. Okey, yang ni contoh kajian uh, lembangan ataupun basin uh, menggunakan kaedah magnetotelurik ataupun dipanggil MT. Uh, saya tak berpeluang turun ke lapangan tapi that time uh, saya involved dalam projek ni untuk J.M.G. Uh, GMG. Uh, Okey, you boleh tengok ni lah. Dia punya target uh, untuk groundwater tu more than one kilometer. Macam kaedah resistivity tadi tu. Uh, maksimum kita boleh pergi 200, 300 tu dah dah maksimum lah. And then cost untuk drilling pun tak tak mahal. Berbanding macam yang more than 1 kilometer untuk jutama apa semua dah tentu juta-juta punya wang lah melibatkan untuk uh, dapatkan air panas lah, ke apa kan. Jadi uh, dalam uh, subjek yang kita pelajar hari ini hidrogeologi sudah tentulah sama ada berapa banyak kita nak guna Air tu sikit ke banyak ke demand penduduk yang nak pakai Berapa MLD Berapa meter cube uh, yang diperlukan Itu mempengaruhi metode-metode yang kita pilih Dan uh, target kita dalam tanah ke dalam batu ke Memainkan peranan lah eh. uh, So uh, ini penjelasan tentang seismos tadi Saya masukkan sikit Kurang digunakan dalam tapak yang uh, high water content ataupun saturated layer ke apa sebab biasanya gelombang tu susah nak melepasi uh, layer yang ada air uh, menyebabkan noise ataupun hingarnya menjadi tinggi dan depth ataupun kedalaman data yang kita dapat tu jadi tak dalam. Jadi menyebabkan uh, keadaan ni kurang mendapat sambutan lah dan sudah tentu uh, orang kata kalau di, di Malaysia ni uh, quite common uh, kita menggunakan slash hammer ataupun kita ketuk menggunakan uh, tukul untuk menjana gelombang jadi gelombang tu tak kuat kalau kita gunakan weight drop ataupun bahan letupan ataupun shotgun ke apa uh, kita boleh pergi lebih dalam lah macam company orang engage Uh, modal pun besar gaji pun besar kan kerja ke, uh, apa pelantar minyak apa semua ni kan jadi boleh tapi kaedahnya mahal uh, melibatkan ke, uh, apa duit yang banyak lah jadi uh, sismos ni lebih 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 sesuai untuk tengok struktur geologi um, untuk kaitkan macam saya cakap tadi lah, kat mana uh, fractured system tu yang ada, uh, serutu-serutu yang mengawal air tu boleh lalu, boleh disedut, apa semua, kita gunakan kaedah ni. Okay. Uh, dalam slide ni, saya nyatakan contoh-contoh penggunaan. Yang pertama, uh, kita nak cari kawasan yang ada air ataupun uh, zone yang yang saturated with water lah kita kata eh. Jadi kalau sesuatu tempat tu kita tak tahu kat mana nak correct ke apa semua, kita gunakan kaedah geofizik ni untuk membantu hydrogeologist which is uh, to determine the water water zone lah kita kata bahasa mudahnya. Kemudian kita nak tahu uh, Oming nak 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 dalam alluvium ataupun dalam tanah ni ataupun rawitala dia nak yang dalam batuan keras ataupun hard rock. Saya saya harap yang yang uh, siapa ni uh, Dr. Fina dah ajar lah you boleh dapat daripada apa ni alluvium ataupun hard rock. Uh, you, are, you ada belajar sepatutnya tentang confine, unconfine, apa lagi? akuitat lah apa semua kan layer-layer tu lah. Ha, jadi dalam uh, bidang geofizik ni sepatutnya kamu boleh gunakan metod-metod yang ada tadi untuk membantu memahami layer tersebut lah. Is it cover uh, aluvium alluvium ke batuan keras ke eh. Kemudian macam saya cakap tadi lah seismos sudah tentu kamu nak tengok struktur dia ada tak kawasan sesar ataupun fault fractured uh, system sistem dia sama ada air tu Uh, mengalihkan ataupun menghalang ataupun kita kata kalau dia banyak sangat pelipatan ke apa semua ataupun uh, that fault fill in with the lim, uh, apa ni dia panggil melonite ataupun Mat punya material tu ha, air kita ingat banyak ataupun senang nak sedut tapi kalau dalam pasir berbanding dengan melonite ataupun clay tadi sudah tentu bahan berpasir tadi Porositinya lebih tinggi Uh, airnya lebih senang ataupun lebih banyaklah untuk kita sedut. Itu cabaran dia lah. Jadi kita gunakan kaedah-kaedah geofizik ni untuk bagi input kepada hydrogeologist to understand uh, is it uh, air tu boleh disedut ataupun uh, banyak ke sikit lah. Eh? Dan isu-isu uh, uh, kejuruteraan dengan persekitaran yang kita kaitkan dengan hidrogeologi sebab subjek hari ini subjek hidrogeologi Uh, kamu nak tengok kenapa cerun tu runtuh. Okey. So kalau kamu puasan kolej Ibrahim Yakub rumah pengetuanya, uh, cerun dia banyak bermasalah belah belakang, belakang tu kan. Jadi mungkin dikaitkan dengan ada paip pecah ke apa. Jadi boleh gunakan kaedah ni untuk tengok aspek kestabilan cerun. Kenapa tanah tu runtuh. Contamination macam tak dia, lah, landfill tak tapak pelupusan uh, sampah ke apa kan. Uh, Sok intrusion air masin, uh, kalau macam kawasan kita kata Kuala Muda ke apa kawasan Pekan Pahang ke kawasan Kelang uh, apa benda ni kawasan mana lagi uh, utara Kota Baru kawasan Tompat macam tu uh, banyak isu-isu berkaitan dengan air masin lah jadi sepatutnya geopisicis boleh uh, memandu uh, hydrogeologi untuk faham kalau sedut banyak uh, sangat air ni, ni di, di bawah permukaan mungkin menyebabkan air laut tu merejah masuk dan menyebabkan mungkin pokok padi ke apa semua tak sesuai di di ditanamlah di sesuatu tempat kan. Jadi uh, keadaan ni sepatutnya membantu kita faham uh, tentang uh, taburan air masin tu kat manalah. And then last kat situ saya nyatakan tapak perhubusan sampah tadi macam kita nak faham lah hidro air, air sampah, air itu mengalir pergi ke mana jadi layer-layer sampah yang dah ada tu kita boleh scan dengan keadaan geofizik dan membantu untuk kita memahamilah pergerakan air bawah tanah tu macam mana and then uh, ini beberapa contoh uh, this one resistivity dengan IP So resistivity, chargeability ni untuk yang IP method tadi penguntupan taruh. So sometimes kita kita kata uh, low resistivity ni biasanya dikaitkan dengan groundwater lah. Kalau orang orang hydro biasanya dia akan tertarik dan macam uh, terpengaruh lah kita kata eh. Oh uh, low resistivity, okay mungkin ada uh, air kat sana. Tapi kalau you run dengan IP ataupun Induced Polarization tadi You boleh tengok layer kat sini ni, suddenly you have Very high uh, reading which is normally related to the uh, Mineral, clay, material macam tu So kita tahu uh, Air pun memberikan bacaan resistivity yang rendah Clay ataupun uh, tanah liat tadi pun memberikan bacaan yang rendah Jadi kalau kamu gabungkan resistivity dengan IP, sepatutnya kamu lebih faham. Oh, kat sini kelih. Kelih kita tahu yang airnya tak banyak dan uh, porositinya rendah. Jadi, membantulah kamu untuk ditemui sesuatu tempat tu sesuai, tak nak korek ni. Resistivity kata ada air, IP kata tinggi. Jadi, sepatutnya bila kamu bekerja nanti, gunalah ilmu yang kamu pelajari hari ini untuk kamu advice bos-bos ataupun uh, orang di sekeliling kamu yang memerlukan air tu, kamu educate mereka supaya mereka faham peri pentingnya uh, geophysics punya topik ni di dalam bidang hydrogeologis lah. Eh? So, kalau kamu tengok gambar di sebelah kanan tu menunjukkan tempat kawasan kajian, jadi uh, tempat yang ini uh, PLKN Aikro uh, di kawasan uh, Syis. So biasanya sheath ni memang dia ada bahan berkarbon uh, dan uh, sebagai orang kata graduan UKM yang mana geology knowledge should be uh, strong. So saya sangat berharaplah bila buat kerja geophysics gunakanlah peta-peta geologi yang ada dan kamu kena lakukan cerapan di lapangan yang mana ianya akan membantu kamu untuk Uh, update peta geologi lah sebab kadang-kadang mungkin masa tu peta geologinya tidak dilakukan dengan baik ke apa jadi kamu cerap tengok singkapan apa yang ada data borehole apa yang ada jadi bila dapat result geofizik ni kamu boleh tafsir dengan baik lah macam yang ni dia just tafsirkan sebagai batuan dasar ataupun berok tapi batuan apa dia tak berani mungkin dia tak ada peta geologi kan tapi bila dia dah tahu kat sini chase geophysicist uh, Zizi sepatutnya mampu mentafsirkan ni sebagai beroknya sebagai schist lah eh. Okay. Next, okay. Ini air ataupun I tawar ni pengalaman di, di pulau Mengalum Sabah. I think dekat 2-3 jam jugalah daripada uh, KK untuk sampai ke pulau ni. Saya tak pergi tapi uh, my team uh, pergi masa tu. Uh, dia nak buat result So resort ni dah ada dekat sini. Cuma tanah-tanah uh, yang di sebelah sini ni akan dibuatkan resort yang lebih besar lah. Ini 3-4 tahun sudah kot saya ingat saya. So kita nak nak tahu is it uh, kelilingnya ni adalah kawasan yang yang uh, dikelilingi oleh air laut. Jadi ada tak air tawar kat pulau ni kan? So this liniment yang yang merah-merah ni liniment. So you tahu siapa punya kerja ni? kerja ni adalah daripada arwah uh, our late uh, Dr. Tajul. So, saya tak tahu macam mana uh, liniment ni di, dapat dibuat. Memang matanya sangat sharp ataupun tajam. Boleh tahu pattern liniment tu uh, apa ni, berarah ke manalah lah. Okay. So dalam dalam hydro saya percaya sepatutnya macam Dr. Norbert dia akan explain a little bit on liniment ataupun GIS punya application untuk cari air lah. Jadi uh, dalam kes ni arwah explain kat saya kalau you tengok shape pulau ni dia agak lurus. Ni kan? Ini lurus so maksudnya ada lineman kat sini. Okey, kemudian kamu tengok shape yang ni pun agak lurus. So dia ada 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 pattern lineman yang berarah macam nilah yang ni. Okey. So itu cara dia. Sebab kalau kalau pulau yang yang uh, dibentuk oleh benteng pasir ataupun uh, what we call it uh, bahan yang very soft, uh, longgokan pasir yang ditolak oleh ombak, so dia biasanya akan bulat. Jadi pulau ni agak menarik dia bersegi-segi. Jadi maksudnya batuannya agak-agak keras dan daripada situlah arwah interpret dia punya lena ni lah okay so back to our topic geophysics so we conduct resistivity and ip so biasanya kalau i marine uh, compare dengan i tawar uh, reading resistivity dia tu akan less than uh, apa benda ni one ohm meter lah so macam yang kalau kat sini 0.2 kalau sometimes kita akan dapat pembacaan sampai negatif apa semua tu biasanya menunjukkan kawasan tu Uh, ada potensi I, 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 masih lah. So kat sini geophysicist ni interpret sebagai uh, salt water intrusion. Kalau bacaan yang terlalu rendah ni yang uh, the dark blue warna. Eh. Okay. So ini sebagai contoh lah eh. Dan for hot spring ataupun ground water ini salah satu contoh yang yang pada saya sangat menarik dan terbukti so kami buat kerja di sungai ber dekat Lodging uh, near to the Cameron highland nak buat geotermal punya exploration so kita boleh tengok fracture system dia yang yang low resistivity ni highly fracture material lah kalau batuan tu solid uh, kat sini granite so reading dia sepatutnya tinggi more than uh, 2 2000 3000 ohm meter so kita boleh tengok dia punya uh, zone yang yang highly fractured yang kalau kamu korek kat mana-mana dalam kawasan ini akan dapat hot spring lah. So terbukti uh, from uh, this four survey line saya propose few uh, borehole drilling memang uh, dijumpai air panas lah dalam uh, kawasan yang uh, apa diteka oleh result geofizik inilah. Okay. And then this one, contoh pengalaman saya terlibat untuk kilang air mineral, air minuman, apa FNN, uh, Coca-cola. Uh, mereka perlukan air untuk menghasilkan air walaupun mungkin kita kata apa, air bikarbonat ke apa semua, tapi raw material tetap perlukan air. Jadi, keadaan uh, resistivity IP ni agak common lah. Jadi, kalau sebuah kilang tu nak bayar Bale air yang tinggi kepada Syabas, Ais ke apa semua ni kan Jadi, mungkin mereka akan consider untuk cari air di bawah kilang, tapak kilang tu And then, buat telaga dan mungkin itu lebih menjimatkan kos bale air mereka lah Jadi, macam saya cakap tadi lah Keadaan resistivity IP ni jauh lebih popular berbanding keadaan-keadaan lain lah Untuk cari air bawah tanah Okey, ini pula uh, agak-agak yeah, famous uh, dulu. Selalu berlaku orang kata kebakaran tanah gambut. Uh, yang mana musim kemarau biasanya paras air turun, petani orang kata membersihkan ladang mereka dengan cara senang. Uh, meng mengabaikan kesihatan orang awam. Mereka bakar je semak-semak sama ni kan dan menyebabkan gambut ni turut sama terbakar dan sukar dipadamkan. Jadi dalam kes ini kami menggunakan keadaan resistivity IP juga untuk cari di mana air, layernya dekat mana, gambutnya berapa tebal. Jadi kat sini bomber lah terutamanya eh. Kita boleh bantu mereka untuk bagi tahu air tu kat mana patutnya kena korek, berapa dalam dan uh, macam kes gambuk ni dia punya bara ataupun uh, punca api tu kadang-kadang kita tembak air tu dekat permukaan dah padam tapi dia kick berasa kan dan datang angin ke apa semua panasnya lebih so menyebabkan uh, api tu sukar dipadamkan jadi kalau kita boleh supplykan maklumat ni kepada pihak-pihak yang terlibat, pejabat tanah ke semua kan. So, saya percayalah data geofizik ini sangat membantu dalam mengenal pasti uh, kebakaran tu berapa dalam uh, apa uh, zon uh, gambut tu. Okay. Then this one, uh, pencemaran air tanah, tapak pelupusan pusat sampah macam yang kes ini, tapak stoyat uh, TMB all the transformer ni dia ada minyak tau. Jadi bila leaking dia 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 tumpah dan tercemar kawasan kita bila hujan so kita air tu masuk bawah bumi jadi mencemarkan kawasan persekitaran dan uh, dalam kes ni banyaklah TMB uh, kena saman dekat jabatan alam sekitar which is sudah uh, tentu melibatkan duit yang banyaklah untuk bayar denda apa semua kan. Jadi Uh, kita sebagai ahli geofizik uh, menggunakan pelbagai keadaan yang ada. Macam ini, uh, sorry lah, memang banyak keadaan resistivity Ataupun IP sebab memang keadaan ni paling senang, paling murah, paling cepat. So this is uh, very fast method punya kan. So kami gunakan keadaan ni lagi untuk ditemai berapa dalam dah minyak ni masuk. Adakah dia uh, telah uh, mencemari? sumber air bawah tanah lah. Okay. Uh, I think uh, ngam lah dengan masa kita lebih kurang ada lima minit lagi. Uh, kita sampai ke kesimpulan, conclusion. Uh, number one, uh, keadaan geofizik membantu kita memahami subsurface punya ni kan. Uh, dan kita cuba bantulah hydrogeologist untuk mereka uh, faham kitaran air tu macam mana. Nombor dua, saya nak bagi tahu yang kita ken, kita tahu masalah dan keadaan apa yang sesuai. Macam tadilah ada pencemaran air nak cari apa. Nak cari yang basin kena guna keadaan yang regional, jangan guna yang lokal. Jadi gunalah TEM, gravity, magnetotelleri apa kan. Dan bullet nombor tiga saya nak highlightkan yang gabungan uh, beberapa keadaan geofizik mungkin akan melibatkan kos. Tapi ianya sangat membantu kita untuk kita lebih faham apa yang ada di bawah bumi itulah. Nombor empat, kerja kita ataupun kalau kita bercita-cita menjadi seorang bomoh tadi, kita akan lebih confident lah daripada kita kata, okey, korek kat sini. Korek-korek tak ada air kan? Jadi, bila kita gunakan keedah-keedah yang ada tadi, uh, geophysicist patutnya boleh Uh, membuat, uh, membantu hidrogeologis uh, membuat keputusan yang lebih berasas dan berpandu lah dan sudah tentu uh, pengguna akan lebih yakin dengan uh, ilmu uh, geoscientist yang ada ok, so, dalam pelbagai bidang yang ada tadi tu, hopefully digabungkan, kamu faham geologi tempat tu, ada sheath ke apa tadi airnya akan mungkin tak banyak, airnya ada bahan berkarbon Kawasan tu, kawasan biji besi, airnya mungkin berkarat kan, jadi Gunakan knowledge geologi tu untuk kita convincekan kita punya client lah Okay, so ada satu slide lagi, sorry, peringatan Tadi saya panggil tadi nama-nama tu uh, Sebab ialah rugi Kamu, mungkin kamu boleh tengok nota ni, video ni ke apa, tapi Ya, mungkin uh, tak menyeluruh ataupun uh, orang kata kurang um, uh, peni kurang berokah hanya kalau orang Islam kan. Uh, so, saya sangat menghargailah uh, pelajar-pelajar semua yang dapat meluangkan masa hari ini. Kelas hari ini uh, lebih kurang satu jam untuk Pak Jo Physics untuk membantu Dr. Fina dalam subjek hydrogeologi. Ya. Jadi, Nota ni saya akan bagi nanti uh, powerpointnya point uh, So selamat membaca, selamat menelaah Dan macam biasa kalau nak tengok macam-macam keedah ataupun rekod kerja saya yang terdahulu Kamu boleh search nama saya, boleh tengok dekat YouTube lah banyak contoh-contoh yang saya bagi Dan satu artikel yang memang tajuknya jo Geophysics Saya pernah submit kepada majalah sains ni, kamu boleh type Banyaklah artikel on geophysics uh, saya sumbangkan untuk masyarakat untuk hasratnya untuk mendidik orang awam lah. Jadi kamu search kat situ bomoh geophysics uh, mungkin letak nama saya ke hari ini dia akan muncul lah uh, dan uh, selamat uh, orang kata membaca macam-macam ada topik kat situ uh, especially dengan student apa semua saya apa ni kongsikan dengan mereka lah educate mereka untuk menulis untuk berkongsi ilmu dengan uh, apa ni, orang awam. So, any question, uh, you boleh email uh, dan uh, mungkin saya buka lah sekejap kepada you all untuk apa benda ni, tanya soalan. Ada apa-apa soalan tak? Please kalau ada soalan, siapa ni? Azhar ke siapa lagi? Nama kat sini macam-macam. Saya tak ingat lah nama you all. Irfan ada. Uh, oh, doktor. Uh, kalau, oh, kita kalau guna geofizik, geofizik tu tak ada tak ada apa-apa ataupun -apa, apa -apa, memang, memang 100% tepat kalau kita guna kaedah geofizik. Mhm. Mm -hmm. you nak tahu uh, tepat ke tak tepat lah eh. Uh, yeah. Yeah, mungkin yeah. macam uh, kalau kita dah dapat daripada geofizik tu tapi bila kita tengok nanti uh, lain ke apa itu itu memang tak berlaku lah eh. No, dia dia um, bukanlah kita nak kata tepat tak tepat tu banyak faktor sebenarnya sampai tadi Azhar. So, pertamanya benda ni berlaku disebabkan mungkin leak ataupun kurangnya leak of experience lah Mak Saleh kata eh. Jadi, ya sudah tentu kalau kita junior, kalau kita fresh grad ke apa semua, sama juga macam saya kalau let's say kita kata young lecturer compared dengan professor yang dah berpuluh tahun dalam bidang ni, orang-orang lama dalam bidang geofizik ke dalam sesuatu bidang ilmu, sudah tentu mereka jauh lebih berpengalaman kan. Jadi, nak salahkan keadaan geofizik tu, saya rasa tak kena juga. Jadi, maksudnya kalau kita pengalamannya banyak, kita jaga kualiti data uh, reading, measurement dekat site, macam resistivity azar, kita perlu tarik kabel tu... Uh, bahasa mudahnya selurus yang boleh. The best straight line yang perlu uh, you all uh, tarik. Jadi kalau kawasan college contohnya, kawasan college kan saya pernah buat untuk UKM, college. Banyak blok-blok pelajar apa semua, nak dapatkan garis yang lurus tu agak agak susah. Jadi, uh, keadaan resistivity ni dia perlu straight line. Kalau makin bengkang-bengkuk, data dia semakin tak cantik. So, dia akan reflect lah kepada you punya result interpretation you makin tak betul. Faham tak? Jadi sama juga kaedah graviti. Let's say you pakai kaedah graviti pula kan. Uh, measurement uh, katalah you buat uh, jarak antara titik bacaan ataupun station uh, bacaan tu you buat 1 uh, km jarak dia. berbanding dengan uh, jarak station yang let's say Irfan pakai let's say uh, Setiap uh, 50 meter Ataupun ZAID uh, Pakai uh, 10 meter spacing So makin rapat stesen kamu semua tu akan Menyebabkan uh, result you tu jauh lebih tepat, lebih baik Tapi dalam masa yang sama kita kena ingat sudah tentu menyebabkan uh, Kos yang tinggi lah sebab uh, Melibatkan banyak stesen kan bila buat rapat-rapat nak cover kawasan yang luas So, akan mempengaruhi cost lah. Jadi, uh, berbalik kepada soalan Azhar tadi, uh, kena control uh, data punya kualiti, check uh, QC kita kata, alat tu di calibrate sentiasa. Sebab kadang-kadang ada, baru saja kes yang berlaku, kami ada dua alat resistivity, ukur tempat yang uh, sebelah bersebelahan. So, satu detectivity, satu tak detect. Satu reading dia error dia terlalu tinggi, satu lagi rendah. Ha jadi kita pun tanyalah orang tu. Bila last you calibrate alat? So rupanya tak pernah calibrate. Jadi isu alat pun penting jugalah. Azah you you make sure alat tu di calibrate, uh, Equipmentnya berfungsi dengan baik. Contoh kalau seismos kan, kabelnya, geofonnya berfungsi dengan baik. Kalau dia tak detect, uh, kalau macam saya cakap tadi kita guna slash hammer yang ni guna bahan letupan sudah tentu tenaganya berbeza dan menyebabkan kualiti data pun berbeza lah. Jadi saya harap menjawab soalan saya. Ada lagi soalan? Guys ada lagi soalan? You all ada kelas tak lepas ni? Uh, after after 10 ni? You, you, you punya kelas berapa jam eh? Satu jam ke dua jam eh? Azhar? satu. Satu Sejam, sejam je. Sampai pukul sepuluh lah? Haa. ah. Uh -uh. so, so, now ada kelas lain tak? Kalau ikutkan industri ada kelas sepuluh sebelas tapi hari ni tak ada rasanya. Rasanya lah. Macam mana macam mana? Kalau ikutkan industri ada kelas pukul sepuluh sebelas tapi rasanya hari ni tak ada. Uh. So uh, mungkin saya, saya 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 bersedia pun kalau kamu nak nak tanya soalan lagi kalau ada soalan silakanlah Berarti. Okay. Saya rasa ada soalan. mungkin soalan? dia orang, tak ada soalan Last call ada soalan. Tadi, <laughs> tadi, tadi, tadi. Okay. So, saya akan bagi link untuk quiz uh, yang saya cakap Google Form tu. Saya akan uh, bagi link dekat chatting. And then hopefully you can uh, answer dan submit lah eh. Ya yeah, Fakri ada ada nak tanya apa-apa ke? Nampak macam nak bercakap je ni. Apa sa nama kamu appear kat sini tiba-tiba ni? Fakri ada soalan? Takde, takde. So, uh, apa benda tadi? Uh, saya akan bagi link ni kamu tengok dekat chatting dia kamu cuba jawab uh, ni dia 10 markah equal to 5% from my my part lah dalam subjek ni so hopefully semua orang dapat A lah eh kita tak nak lah A minus kan apa barang A minus cuba tengok uh, link tu cuba klik dapat tak Masing-masing boleh cuba. Saya takut tak berfungsi link tu kan nanya korang. Boleh? Boleh, cuba tu tak? Boleh, boleh buka. Boleh. Boleh, Boleh, dia dia. boleh. boleh. Ha, teruskan menjawab. Saya bagi sampai sepuluh setengah aja. Setengah jam lebih kurang. Boleh? Apa tadi? Siapa tadi yang saya panggil tak menjawab tadi? ya? Uh, Mustaqim dah masuk dah? Mustaqim? Dah rata, dah Apa hal kau masuk lambat? Jual biskut? Eh bukan tu. Kemudian Mama Arif Irfan. Arif? Ada. Kau masuk lambat tadi eh? Ah ha, lambat sikit. Eh hey, itulah kau ni eh hey. macam mana kau <laughs> ni. Uh, uh, Mutmainnah. Sebab sudah tak masuk. Ada doktor. Ada eh. Aku baru nak tulis no. Yes dengan no je aku tulis kat sini nanti aku report kat Dato' Fina. Uh, Adila. Nur Adila binti Abdul Hamid. Ada doktor. Ada. Kau ni aku panggil tadi kenapa kau tak menyok? <laughs> Lambat. Irfan Sulaiman, Mama Irfan Sulaiman. Irfan? Kawan-kawan, Irfan ni konfo tak datang ke? Aduh. No. Muhammad Suhaizat bin Halid. Ada tu. Kalau tak ada aku panggil kau pergi mana? Ha? Ah, saya dan toilet Kau Zat kena urus masa dengan lebih baik Dengan lebih baik Zat Ha uh, ah, yeah, ya betul Maafkan saya Nur Maisara Ayu tadi dah panggil ke belum? Nur Maisara Ayu Ya yeah, Doktor Ada kau? Okay. Ada ada Doktor Di mana tadi Ayu? Ada je. Mungkin lain kot. Lain. Nah, eh. Yelah dimaafkan lah you. So... siapa tu? Siapa yang berbunyi tadi? Muhammad Irfan Sulaiman ke? Irfan? Saya rasa lain dia lah, Doktor. Tapi dia ada. Hello? Ha, Irfan ke tu? Sorry doktor, lain saya tak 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 berapa cantik. Ara ara Irfan eh? Ni saya. Ya, ha, ah, ni baru baru ma baru masuk kau punya chatting kau ni kat aku ni. Saya ada doktor mikro. Oh, okey okey. So nasib baik kalau tak aku tekan no dah tadi. Saya yang quiz tu pun saya tak boleh nak buka tu. Aduh, apa pasal? Link kena apa? Ni permission to access. Ni permission. File unavailable. Kau kau guna File. email mana ni? Saya guna email student lah. Eh, habis oh, tu orang lain boleh pula. Ah, ha, kena login Boleh doktor guna email student. Ha, orang lain boleh kena kau ni macam-macam lah Ifan. Dia kata file unavailable. Sorry, there a problem with this file. Please reload. Saya dah reload banyak <laughs> eh, kali, tak dapat. Aduh, hai kau ni Ifan, Ifan. Okay, tak ada masalah. Saya senang je dengan korang ni. Macam-macam hal korang eh. Eh, mana soalan tadi aku aku, aku copy jap. So make sure kamu submit uh, dan saya macam mana kalau kamu tak boleh nak isi dalam tu sepatutnya kamu boleh isi terus. Kamu email kat saya lah Ifan ke siapa yang tak boleh buka, kamu jawab, kamu email kat saya. Okey. Okay, doctor. Alright. Baik, mana tadi? Mäßig. Okay, soalan pertama nyatakan lima kaedah geofizik yang utama digunakan dalam eksplorasi air bawah tanah. So ada lima markah, satu method, satu markah dan susun dia mengikut susunan yang paling famous. Aku rasa dia dah berbuih dah mula aku cakap kaedah resistivity IP apa benda lagi. Ha, susun betul-betul. Salah susun hilang markah juga. Okey, tu nombor 1 5 makkah, kemudian nombor 2 uh, Lima 5 juga. Baik. Aku salah tak copy 5 makkah tadi. Bagaimanakah dua kaedah geofizik dapat membezakan antara air bawah tanah dengan bahan berlodak ataupun berlebung Ah, boleh jawab ni Azah, nama kau je muncul kat skrin aku ni. Azah? Ya, ah, boleh jawab tak soalan nombor dua tu? Macam tak faham. Tak faham. Habis tu kau tak tanya. Aku tanya soalan. Ada soalan. Senyap semua kan? Baru siap nombor satu. Baru siap nombor satu. Ha, ah, Rawi. Rawi kau boleh jawab nombor dua. Rawi tala. lah. Rawi? <coughs> Tengah jawab, Doktor. Ah, boleh. Cuba kau jawab terus kat aku. Kalau kau tekan butang submit kan salah kau dah tak boleh nak betulkan. Ah, sebab tu saya tengah fikir doktor. <laughs> ah, apa dia? Tak pasti tak. Pasti tak pasti. Lagi siapa nak tolong jawab eh? Muhammad Hazarul. Boleh jawab, Rul? Hazarul? Ya, yes, saya. Ah kau boleh jawab soalan nombor dua tu? Ah, insya Allah, InsyaAllah, insyaAllah. Tengah cuba-cuba. Okay. Amin, boleh jawab Amin. Dia kena dua jawapan ke? Ha? Dekat situ dia, boleh... dia nak dua jawapan ke? Ya. Dua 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 kaedahlah. Oh, okey. Ha. apa aku cakap tadi ada ada satu slide tadi kan? Saya saya contoh apa ni? Kaedah uh, yang digunakan untuk membezakan kawasan yang shell berkarbon tadi ingat? Kau orang ni pergi dapur Mina. Ya aku rasa tadi aku pernah bercakap kat sini. Dapat Wing? Eh, dapat kot. Dapat eh? Aiman kau tak nak tanya kau jawapan dengan aku? Tak tak, tak saya tengah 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 cuba ni tu. So okeylah kalau tak ada orang nak tanya saya tak nak bagilah jawapan. Uh, so.. Doktor dia guna IP ke? Okay uh, so IP susunan dia macam mana eh? Aku tak ada cakap pun kau tak boleh bincang kan? Kau tak boleh tanya jawapan aku tak ada cakap pun peraturan menjawab aku ni kan? Tanyalah bincanglah. So ah, Apalagi... kau ambil kau ambil keberintangan sampai Hmm. Bagaimanakah dua kaedah? Tadi saya cakap educate lah orang kat luar sana kalau boleh gunalah kaedah ni ni dengan ni ni untuk membezakan kawasan tu betul air ke ada lodak berlempung syal berkarbon tadi ke kan? Okay, betul. Uh, apa dengan resistivity dengan graviti. salah. Ha? Salah. Ha. Resistivity tu dah betul. Pasangan dia apa? IP. It is polarization. IP. So you explain kenapa resistivity dengan IP tu boleh err uh, membezakan lodak atau berlempung. So resistivity satu markah, IP satu markah, tiga markah lagi adalah penjelasan. So, resistivity bagi bacaan sekian-sekian. IP bacaan sekian-sekian. So, macam mana IP dapat memberikan uh, apa ni? Confirmation ataupun lebih maklumat tentang oh, benda tu rupanya clay ataupun lempung. Uh, so, you explain macam tu, you dapat penuh lah. Macam tadi soalan nombor satu, you susun. You tahu kaedah macam-macam. Ada MT, ada TEM lah apa semua tapi based on ehm uh, explanation saya tadi uh, apa susunan yang betul mengikut priority dia so itu memandu kamu untuk men, apa dapat markah yang lebih baiklah Đó sẽ à. Quên So kita tamat sampai sini ya. Eh. Nanti kamu email ataupun yang Google Form saya ingat kamu boleh submit dan uh, saya akan dapat evaluate lah. So saya ucapkan banyak apa ni terima kasih kepada semua yang meluangkan lebih kurang sejam lebih dengan saya hari ini. Uh, semoga kamu dapat uh, memahami peri penting uh, sub bidang geofizik ni dalam hidrogeologi dan kamu dapat gunakan di alam pekerjaan nanti dalam kehidupan seharian kamu nantilah. Okey, so itu saja pada saya. Terima kasih. Assalamualaikum dan jumpa lagi. Assalamualaikum. Terima kasih. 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 Terima kasih.